Hey, come dude. Oh my god. Oh man. Back to school. Come on, side. Alhamdulillah. Okeylah, assalamualaikum dan selamat pagi. Ha, hari ni air memang cukup lawa hari ni. Jadi Pak Mu nak cuba cari strike lah hari ni. Hari ni macam biasalah. Set Ultralight. Shimano Stradic 1000 HG. Hari ni Pak Mu nak cuba lembih jigging dulu. Okey, siapa yang belum subscribe channel Pak Mu Fishing, boleh cuba genggang-genggang tangan, subscribe sikit, tanda support. Okeylah. Jom kita cari rezeki dulu pagi ni. Okey, assalamualaikum. Jom. Okeylah, pagi ni Pak Mu pakai strike. Apa? Set Ultralight. Dengan micro jig daripada Amber Anak Wek je. Ha ni. Okay, ni micro jig anak wek dengan maxi hook daripada Imran. Okay, jom. Pembo dok sabar ni nak lepak jig ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, first cast. Aduh, dia bahan dah lekat. Lekat benda lah. Dua kali dia bahan dah lekat ni. Hai, tak boleh jadi. Tak boleh jadi. Kamu nak cuba kas dekat tempat yang sama. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Hai, ikan dia ni. Dia dua kali dia ambil. Tapi dah lekat. Hai, kalau ebek tak cukup ni. Agak ebek lah. Lama dia tak boleh ebek ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, nampaknya banyak ikan kecil-kecil lah. Maksudnya buat orang tu dah pakai berudu ni. Dah tersimpan dulu micro jig ni. Kita cuba pakai berudu. Pasal buat orang dia nampak banyak ikan kecil-kecil. Tapi buat orang tak pastikan apa. Ini memang kecil lah. Hidup main atas air je. Tapi sebelum tukar berudu, Pak Mu rasa nak pakai spoon dulu lah. Kita cuba pakai spoon dulu. Sebabnya yelah, kadang mungkin dapat kecil tapi tak berapa kecil kot. Kita cuba pakai spoon dulu tengok. Sebab dia main atas air je dari tadi. Alhamdulillah, strike yang pertama. Oh, lucu. Orang nak pastikan apa. Kita cuba lagi. Okey, alhamdulillah strike yang pertama. Hai, lucu lagi. Hei, ikan benda ni. Ni pakai KN spoon silau 3 gram. Cuba lagi. Kumpul tak pastikan apa ni. Asyik lucu je. Tapi ikan ni suka bahan spoon. Okey, strike lagi. Oh, nampaknya ikan ada wave lah. Ah, tu dia. Ikan ada wave. Okeylah, ni strike yang pertama. Ikan ada wave ataupun ada orang panggil baby talang. Ni pakai spoon ni, spoon silau. Silau daripada kena cenik 3 gram. Okay lah, ikan ni Pak Mu nak bagi dekat kucing lah. Ha, ni sebagai sarapan kucing pagi ni. Ha, ni dia. Ha, ha. Kucing ni macam takut-takut je. Ha, ni, meh, meh. Meh, meh. Ambil, ambil. Ambil. Ha. Cepat ambil, jatuh ikan. Cepat, cepat.
cepat ambil, cepat ambil. Jatuh ikan. Alhamdulillah. Rezeki kucing. Ah, tu dia rezeki kucing pagi ni. Jom kita cari lagi. Boleh bagi lagi dekat kucing tu. Jom cari next strike. Okey, strike. Alhamdulillah. Ah, ni ikat duih lagi ni. Oh, kuat juga fight dia. Oh, lucu. Aduh, lucu lagi. Tak apalah, kita cari lagi. Ada lagi ni. Okey, tu dia. Strike yang kedua. Ha, senang je banyak kali dah strike ni, tapi banyak lucu. Tu dia, ikan aduih lagi. Tu dia, tu dia ikan aduih. Boleh bagi dekat kucing lagi ni. Ha, tu dia. Ikan aduih. Bagi dekat kucing. Seekor lagi. Ha, makan kenyang-kenyang eh pagi ni. Ni dia, ni dia ikan aduih. Pakai spung silau daripada kecenik lagi. Ha, nah. Ya, makan, makan. Silakan. Jom kita cari lagi. Okay, mana lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Banyak ikan ni timbul. Kita duduk tepi batu ni pun kita nampak dah ikan tu timbul. Memang banyak. Ada, ada bahang, ada bahang. Ah, dah lekat. Dok lekat, dia ada bahang. Tapi dok lekat. Okeylah, spung dia tak berbahang dah. Tadi bahang sangat, sekarang ni kurang dah dia bahang. Jadi, Pokmon nak cuba pakai SP lah pulak. Okeylah, ni Pokmon nak cuba pakai J-Head daripada Brotherhood. Dan juga SP, sekejap eh. Okay, SP daripada kena cenik berudu. Kita cuba dulu. Okay, ah, ni dia. Kita cuba dulu. Alhamdulillah, strike. Ah, tu dia strike pakai berudu. Berudu dan juga J-Head daripada Brotherhood. Ya, tu dia. Nampaknya dia tak berbahang apa? Spung tadi dia bahang J-Head beru, J-Head Brotherhood dengan berudu. Ya, kucing. Ah, kucing panggil dah. Sabar. Okey, tu dia. J-Head Brotherhood dan juga soft plastik berudu. Ah, siapa-siapa nak beli berudu boleh cuba tekan link lah. Link dekat bawah video Pak Mo ni ada link Shopee untuk beli berudu. Ah, boleh cuba buka. Yalah, ni makanan kucing eh. Om bagi kat kucing. Bismillahirrahmanirrahim. Murah rezeki kucing hari ni. Murah rezeki. Nah. Seekor dah bagi kat kucing hari ni rezeki dia. Nah. Apa, makan dulu Pak Mu cari yang lain. Ha, makan dulu. Alhamdulillah, murah rezeki kucing. Apa, kita cari lagi. Ada lagi ni, ada lagi. Ha, ikan ni banyak tengah timbul ni. Jadi kucing jangan bimbang. Memang kenyang kucing hari ni. Pak Mu kata dah. Pak Mu kata dah. Ada rezeki kucing hari ni. Ah, tu dia. Memang rezeki kucing hari ni. Alhamdulillah. Kenyang kucing hari ni. Nah, nah.
Jangan lari, ada pulak ni. Ah, tu dia, ikan yang keempat untuk kucing kita hari ni. Ha. Kenyang kucing hari ni, alhamdulillah. Memang menjadi sangatlah ni. So apa, so plastik berudu dan juga jig head daripada Brotherhood. Ha, ni je, so plastik berudu. Makan eh, makan lagi. Ada seekor lagi. Okey, cari lagi. Biar gemuk kucing tu. Misi Pak Muhai ni untuk gemukkan kucing tu. Mampus. Eh, macam makin ramah pulak ikan ni. Alhamdulillah, strike lagi. Ni kalau pakai Apollo ni, sekali akat 5 ekor ni. Tapi itulah, Apollo dah wawak. Oh, lucu. Aduh. Ada rezeki. Apa-apa. Cari lagi, ada lagi tu. Senang je nak mainkan ni. Lepas ni, cari je saw plastik berudu. Masuk je dengan jihik besar sikit pun apa. Bila jihik besar ni, tu boleh kas jauh. Tapi yang penting pakai saw plastik berudu. Sebab dia kecil. Tadi ikan ni senang nak telang. Sebab ikan ni kecil je. Tapi kecil pun sedap juga fight dia. Dia laju. Sebab body dia nipih gitu kan. Nipih, panjang, jadi dia laju. Sedap main. Ikan ni kalau panggang sedap juga. Bakor, bakor cicok ayam asang pe. Memang mantap lah. Memang sedap. Alhamdulillah, strike lagi. Oh. Ya, itu dia. Ikan yang kelima ke yang keenam dah ingat dah orang. So, kita bagi dekat kucing lagi. Yang ada lagi ni. Mampu lah. Debor kucing ni tengok. Kucing ni kata, oi, gemoklah. Gemoklah aku kat gi. Puan Mung duk bagi ikan dari tadi ni. Dah habis-habis bagi ikan. Mesti kalau gemok lagi, kucing ni salah ke Puan Mung. Buat bagi ikan banyak sangat. Tapi itulah masalah, kucing lain tak ada, dia seekor je. Kucing lain Pak Mudok pastilah pergi mana. Ah. Yang. Yang. Yang tadi pun dah habis lagi, yang baru reko belum makan lagi. Pak Mudok kira lah hari ni. Selagi kucing tu dok gemuk, lagi tu pun bagi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bahan dah dekat. Patutlah dok bahang. Tengok ni. Ada ke kena cukai? Berahi benar ikan dengan berudu ni. Oh, berahi benar ni dengan berudu. Pasal tengok ni. Tinggal jihik je. Hai. Patutlah pun rasa macam ada bahan tadi. Okay, siapa nak dapatkan saw plastik berudu kena cedik ni, boleh tekan link Shopee dekat bawah channel, bawah video Pak Mung Fishing ni. Ha, dekat bawah ada channel untuk beli berudu. Memang memang menjadilah saw plastik berudu ni. Dari tadi lagi strike. Okay, tu dia. Barang baik kena kongsi. Bismillahirrahmanirrahim. Harap dah cukai lah kali ni. Ni bukan dah cukai ni. Bahang pun dok. Aduh. Ok,
Okeylah, okeylah. Tak apalah nak cukai pun. Asal strike sudah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Cukai pun cukailah. Asal strike sudah. Habis kita beli pulak. Bang. Hai, tambah bahan pulak. Tukar upang baru pun tak ambuh ni. Serius lah. Bismillahirrahmanirrahim. Mana dia, mana dia. Okey. Oh, ada bahan tapi tak lekat. Tak apa, tak apa, kita cuba lagi. Ada bahan, ada bahan. Ikan ni macam timbul makin jauh lah. Takutlah tu. Adoi, mana lah. Takutlah tu makin jauh timbul tu. Dia boiling. Ikan ni dia boiling sekawang. Sekali boiling 5-6 ekor ataupun lebih. Ha, kalau nampak dia boiling tu, kas je, kas je kat atas boiling tu. InsyaAllah dia bahang. Cuma kadang-kadang lekat dah lekat je. Pakmu duduk perasan timbul belum ni pulak. Pakmu duduk sini je dari tadi. Patutlah tak nampak banyak mana timbul. Tapi view rasa macam kurang comel kot ni, sebab mengadap ke matahari. Tapi tak apalah, kita nak cari ikan untuk kucing tadi. Mana lah. Kucing tu pun dah habis lagi makan tu. Langkas je lah. Langkas je. Panah dah ni. Alah, dia timbul depan muka pulak. Tengok ni. Okay, aduh, kita kas jauh-jauh depan muka dia timbul. Alhamdulillah, strike. Ah, ada pun. Langkas. Last sekali belakang tu, tunggu timbul tak timbul timbul. Haa, tu dia. Oh, jatuh. Oh, tu. Aduh, sayang jatuh-jatuh. Okeylah, kita belakang lagi, belakang lagi. InsyaAllah belakang ada tu, ada ski, ada strike. Ah, tu dia. Kata dah ada sikit ada strike. Okey, jom kita bagi kucing. Ni ikan yang berapa? Oh, dia ingat dah. Malas dia nak kira. Bismillahirrahmanirrahim. Ini cabut dulu. Eh, organ ni panggil ikan duih. Kalau dekat luar organ ni ada kau panggil baby talang. Ah, makan. Kucing tu siap lari ni. Ha. Dia kenyang sangat dah. Sini lah, tak sini. Dua ekor. Capung dengan tadi. Sudah, jom kita cari next strike. Oh, ada lagi. Eh, hey, berapa? Oh, lucu. Aduh, lucu pulak. Sampai depan ni dah. Dan lagi dia lucu. Dah lekat. Hai, lucu. Ada lagi, ada lagi. Ada lagi. Ingatkan lucu tadi. Sebab ringan sangat. Oh, ramah. Very ramah kejur. Aduh. Depan muka pun boleh lucu. Tak ada rezeki lah tu. Depan muka boleh lucu. Weh, siyah lah putus. Ekor berudu pun putus. Hai, guana ni. Apa kata kita cuba pakai berudu ni. Pakai sikit je. Ha, macam tu je. Kita cuba. Ha, kita cuba eksperimen sikit tengok. Ikan bahang ke tak bahang. Bismillahirrahmanirrahim. Bahan juga memang lapor benar lah ikan. Ataupun berudu ni memang hai, ramai ikan berahi sangat lah. Oh, jatuh tu ke bahang. Hai, ni berudu kontuk eh. Berudu kontuk pun di bahang eh. Ekor tak ada dah.
Hai, lain kali kalau budu putus jangan buang. Ha. Tengok, tengok budu duduk mana. Dahlah pendek, tak ada ekor, kontuk, tapi strike juga. Alhamdulillah. Tengok ikan makan ni. Makan, bukannya bukan full hook eh, bukan sembak eh. Ikan makan. Nampaknya kucing tu kenyang dah lah. Jadi gua ni pun nak buang ikan ni ke? Sebab dua ekor ni pun. Ha. Yang dua ekor ni pun dia dok makan dah. Dia pun lepas balik lah ikan ni sel aje lah. Sebab kucing tu macam kenyang dah je. Dah kita lepas balik. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lepas balik. Last sebelum balik. Okey. Strike. Akhirnya ada juga strike sebelum balik. Oh, punya memang betul, memang betul. Memang soft plastik berudu ni kalau putus pun dia masih bahang lagi. Oh, jatuh. Tapi tak apalah, jatuh pun. Jatuh pun tak apalah sebab strike banyak dah. Okey, ini dia soft plastik berudu ni. Soft plastik berudu pontuk ni memang menjadi. Walaupun dia dah putus dah, jangan buang, cuba pakai dulu. Ikan suka sangat ni. Okey, jomlah. Bombo nak pergi dah. Yang saya mau tengok dalam video tadi, alhamdulillah hari ni banyak strike. Banyak strike dan juga kucing pun kenyang hari ni. Kucing hop kuruh pun jadi gemuk. Jadi hari ni bom belanja kucing ikan aduih ataupun baby talang. Banyak strike hari ni. Semuanya bom pakai produk daripada Kenny Cheni eh. Yang mula-mula tadi tu pakai spoon Kenny Cheni. Dan lepas tu yang banyak strike tu pakai SP Berudu dengan G-Head Brotherhood. Jadi siapa-siapa nak dapatkan produk Kenny Cheni, boleh tekan link lah. Link dekat bawah video Pak Mu ni. Ada link untuk Shopee. Dalam Shopee tu ada banyak produk Kenny Cheni. Boleh tekan dekat link tu. Sekarang ni panas dah, Pak Mu nak balik dah. Walaupun ikan banyak lagi, walaupun banyak lagi ikan duk boiling atas air tu, tapi kucing tadi kenyang dah. Kenyang dah kucing tadi. Dah Pak Mu pun panas dah. Panas dan dahaga semua dia. Okay lah, siapa minat dengan topi ni. Ni topi daripada Kenny Cheni. Dan juga buff. Sekejap eh. Okay, buff yang Pak Mu pakai ni, yang auto jelai ni, boleh dapatkan dekat Shopee. Dekat link Shopee dekat bawah. Shopee tu sebenarnya Shopee yang Faizul Zahrin Zakaria ataupun Ejoy. Dia YouTuber juga. Ataupun kalau saya nak tengok video dia pun boleh subscribe lah. Boleh subscribe channel dia. Dan Pak Ustil lagi Pak Mu nak kabur, barang Kenny Cheni ni memang padu. Memang padu. Hari ni semua strike pakai barang Kenny Cheni hari ni. Okay lah. Panas dah ni, Pak Mu pun nak balik dah. Jadi kita sambung dekat next video. Jadi siapa yang belum subscribe, tekan subscribe supaya tidak ketinggalan video baru Pak Mu nanti. Okay lah. Okay, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi next video. Okay, jom.